Tuan Rumah Sarawak bermula langkah kiri selepas tewas kepada Johor dalam aksi sulung kumpulan A saingan softball lelaki di Sukma 2024. Biarpun tewas, pujian perlu diberikan kepada barisan pemain Sarawak apabila memberikan tentangan sengit sebelum tunduk 8-9. Dalam aksi di Institut Kemahiran Belia Negara, Miri pada Khamis, Sarawak bermula perlahan ketinggalan 3-8 sehingga tamat innings ketiga. Tuan rumah pemain pun mempamer rentak lebih memukau di innings 4 hingga 6 apabila hampir mencipta kejutan, namun terpaksa akur tewas 7-8 pada aksi yang berlangsung dalam tempoh 2 jam itu. Meskipun tewas, Ketua Jurulatih Softball Sarawak, Aaron Abel Donald menyifatkan ia bukanlah pengakhiran buat anak didiknya dalam kempen Sukma kali ini. Jelasnya, misi pasukan itu tetap sama apabila akan memburu pingat emas dalam penampilan mereka di halaman sendiri. So the next two game yang kita ada, kita kena pastikan yang kita menang menentang Selangor dan juga Terengganu untuk to proceed at least top 2 dekat table, then barulah kita boleh masuk ke semi final. So it will be tough one, but then yeah, we just have to fight through. Dalam perlawanan lain, Perak mengatasi Pahang 3-2 pada aksi sulung kumpulan B lelaki yang berlangsung di venue sama. Untuk rekod daripada 6 jenis sukan yang dipertandingkan di Miri, softball menjadi sukan pertama yang membuka tirai untuk kempen Sukma 2024.